Bertemu kembali. Perbincangan antara Perdana Menteri dengan Ketua Pegawai Eksekutif Tesla Elon Musk dijangka bukan sahaja tertumpu kepada kenderaan elektrik EV, malah lebih daripada itu. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berpendapat banyak bidang potensi bersama boleh diteroka. Kita tunggu dulu. Saya pun tak nak mendahului perbincangan yang akan diadakan di antara Yang Berhormat Perdana Menteri Elon Musk. Tetapi yang penting ini menunjuk ini adalah satu perkembangan positif, saya harap. Dan kerana kita dah tahu setakat ini Tesla contohnya ada memberi komitmen dan ada pelancaran pun pada 20 hari bulan Julai ini. Yang kita mahu ialah supaya potensi pelaburan ataupun komitmen pelaburan yang lebih tinggi dalam sektor automotif dan juga dalam sektor-sektor lain. Perdana Menteri dan Elon Musk dijangka mengadakan pertemuan sebelum akhir minggu ini. Tengku Datuk Seri Zafrul ditemui pada majlis pra-pelancaran pameran mobiliti elektrik antarabangsa IEMS 2023. Tesla turut akan menyertai IEMS 2023 yang bakal diadakan pada 4 hingga 6 Oktober depan.